Watazawwadu fa inna khairaz zadi at-taqwa. Berbekallah kamu untuk melaksanakan haji, sesungguhnya sebaik-baik bekal itu adalah takwa. Hanya yang dalam masa yang singkat ini untuk kita dapat sama-sama menghayati perjalanan haji ini, mungkin 3 hal yang saya boleh kongsikan bersama dalam hal ini. Pertama, kalau kita melihat selama perjalanan haji ini, dalam sholat kita, dalam kita punya keberadaan di di Arafah, di Muzdalifah, di Mina, sebelah kanan kiri itu mungkin orang-orang yang berbeza warna kulit dan berbeza bahasa, dan kita di petang hari Arafah itu nampak orang itu bertebaran di semerata tempat dengan pelbagai macam ungkapan bahasa yang diungkapkan oleh mereka memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya terfikir kalau melihat kepada mereka, apa hubungan saya dengan mereka ini? Saya dari negara Malaysia, kemudian wajah-wajah yang biasa saya lihat di Malaysia beza dengan apa yang saya lihat di sini dengan berbagai macam, dan bahasa pun, budaya pun. Saya teringat satu kejayaan yang dicapai oleh Rasulullah SAW dan hebatnya beliau yang dapat mengumpulkan, menghimpunkan dan menjadi wasilah kepada semua kepelbagaian yang ada ini, dengan warna kulit, bahasa dan seterusnya. Semuanya di tempat yang sama, semuanya ibadahnya sama, pakaiannya sama, tempat yang dituju pun sama, cara sholatnya pun juga di tempat yang sama. Jadi melihat bagaimana hebatnya Nabi Muhammad SAW yang berjaya dalam berdakwah, merintasi waktu, merintasi zaman, merintasi latar belakang keturunan, bangsa, bahasa, dan seterusnya. Beliau daripada orang Arab, tapi yang beriman kepada beliau bukan orang Arab sahaja. Tidak lain dan tidak bukan kekuatan yang ada kepada baginda Rasulullah disebabkan oleh karena beliau diberi kekuatan wahyu oleh Allah Subhanahu wa taala dan dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kekuatan yang luar biasa sehingga 14 abad berlalu daripada wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amal ibadah haji kekal seperti biasa ditinggalkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dan kalau kita tengok perjalanan kita pergi ke Arafah, kita membayangkan bagaimana Nabi pergi ke Arafah. Ketika kita melihat orang itu mendedahkan tangan, kita ingat Nabi pun mendedahkan tangan. Ketika orang mau terlihat dadanya ditadahkan ke langit atau dihadapkan ke langit, kita pun mengingat Nabi pun berbuat demikian. Di Muzdalifah, kita tak pandang siapa, apa background masing-masing, apa latar belakang, apa status masyarakat di negara masing-masing. Semuanya berada di tempat yang sama dengan beralaskan tanah dan dengan sesaknya, dengan ala kadarnya, semua di tempat yang sama. Itu semua adalah menunjukkan bagaimana hebatnya agama yang dibawa oleh Nabi SAW, dan ini adalah hebatnya orang yang membawa agama tersebut. Yang kedua yang menarik perhatian saya dalam amal ibadah haji ini adalah yang kita lakukan semua itu dalam amal ibadah haji mempunyai hubungan kait yang rapat dengan orang-orang saleh, dengan sejarah orang-orang saleh. Kita melihat Ka'bah, kita diingatkan perintah Allah kepada Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail ketika diperintahkan untuk membangun. Bukan cuma untuk membangun, tetapi untuk menjaga, melestarikan, membersihkan, sehingga rumah Allah itu kondusif untuk didatangi oleh tetamu-tetamunya Allah Subhanahu wa taala. Terbayang dalam pikiran kita kalau melihat Ka'bah, yaitu perintah Allah Subhanahu wa taala, wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'id minal bait wa Ismail Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Perintah Allah kepada Ibrahim dan Nabi Ismail alaihi wassalam untuk membangun fondasi Ka'bah.
Bila melihat kepada Ka'bah, teringat juga dengan firman Allah kepada Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Wa ahidna ila Ibrahim wa Ismail an tahira baiti lit-ta'ifin wal 'akifin wal ruk'is sujud. Kami ambil janji kepada Ibrahim dan Ismail untuk membersihkan, menjaga rumah aku untuk orang yang datang daripada jauh dan orang yang dekat, untuk orang yang rukuk dan untuk orang yang sujud. Jadi bermain dalam kita punya akal fikiran ketika melihat kepada Ka'bah, bagaimana arahan khitab yang Allah berikan kepada Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail terhadap Baitullah. Dengan demikian kita melihat hubungan kita dengan orang-orang saleh melalui Ka'bah itu sendiri, yaitu kepada Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail. Ketika kita pergi ke sa'i, maka kita pun mengingat orang yang sama juga, ditambahkan dengan seorang wanita bernama Siti Hajar yang berusaha untuk mencari air di kawasan tersebut daripada Bukit Safa dan Bukit Marwah. Dalam hal ini ketika orang pergi ke Safa bukanlah hanya melakukan gerakan lari-lari anak sebagaimana dikatakan, tetapi pikiran ini pergi jauh ribuan tahun yang lalu yang dilakukan oleh Siti Hajar ketika itu. Jadi jarak tidak menjadi penghalang untuk kita itu sentiasa mengingati kepada orang-orang saleh. Dan hingga hari ini, dan perlu untuk kita sadar bahwa salah satu permintaan yang diminta oleh Nabi Ibrahim itu adalah ingin diingati namanya setelah kewafatannya. Ingin dipuji sifat-sifatnya setelah kewafatannya. Bukan karena ingin pujian, tetapi ingin diikuti hal-hal yang baik yang ada kepada Nabi Ibrahim yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Jadikan untuk aku, wahai Allah, kata Nabi Ibrahim, kata-kata yang baik untuk generasi setelah aku. Yani ats-tsana'ul khair, pujian yang baik kepada Nabi Ibrahim setelah Nabi Ibrahim. Dan betul diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Hingga hari ini dalam salat kita sebut nama Nabi Ibrahim ketika umrah. Kita ingat Nabi Ibrahim ketika haji pun juga demikian. Maka dengan demikian kebersamaan bersama dengan orang-orang saleh ini di dunia tidak menghalang jarak dan masa, dan juga tentunya hasilnya di barzakh dan juga di akhirat, seperti mana Nabi bersabda, almar'u ma'aman ahab, orang itu akan bersama dengan orang-orang yang dicintai olehnya. Dan ketika Nabi Yusuf alaihissalam dan meminta kepada Allah Subhanahu wa taala satu permintaan, gal minta dihimpunkan dengan orang-orang saleh. Tawaffani musliman wa alhiqni bis-shalihin. Matikan aku dalam keadaan Islam dan kumpulkan aku bersama dengan orang-orang yang saleh. Jadi pada kisah ini adalah memberikan kepada kita satu faedah, prinsip dalam kita bersahabat dan bergaul di zaman kita sekarang yang sangat mencabar pergaulan itu. Dengan siapa kita bergaul sebenarnya? Dan sejauh mana pergaulan kita di dunia itu dapat membuahkan hasil dan manfaat nanti di akhirat. Bermula di barzakh dulu. Maka bergantung dengan siapa kita bersama dan bersahabat di dunia ini yang menentukan dengan siapa kita bersahabat dan berteman serta bertemu di barzakh dan juga di akhirat. Yang kedua, yang ketiga, mungkin yang terakhir adalah haji ini mengajar kepada kita untuk tawadhu, untuk merendah diri. Yang pertama merendah diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Melihat keagungan Allah Subhanahu wa taala atas ciptaannya, dan bagaimana Allah Subhanahu wa taala ingin mendidik hawa nafsu hamba-hambanya ini untuk sentiasa menghinakan, merendahkan, dan membesarkan serta mengagungkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kalau kita berada di masyair ini, kita dalam hadis Nabi Muhammad SAW ada diceritakan bahwasanya ketika baginda Rasulullah berada di padang Arafah dan meminta kepada sahabat untuk diam mendengarkan apa yang akan disampaikan oleh baginda Rasulullah, dan Nabi mengatakan, sebentar tadi Jibril datang dan memberitahukan kepada aku kalau Allah membanggakan dengan hamba-hambanya. Mereka datang syu'san ghubra, mereka datang kusut masai. Ya, kita memakai pakaian dua helai kain ihram bagi laki-laki. Kemudian dengan keadaan yang tidak selesai, walaupun kita
memiliki segala-galanya di negara kita, di tempat kita bekerja. Tapi di sini dengan kita melawan kepada hawa nafsu, melawan kepada keinginan kita sendiri untuk mendapatkan keselesaan semata-mata mematuhi kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan ini yang saya katakan tadi, bahwa kita belajar untuk bertawadhu kepada Allah dengan mendahulukan perintahnya Allah berbandingkan kepada apa yang kita inginkan. Dengan demikian pengajaran dalam amal ibadah haji itu begitu besar, sehingga seseorang yang dianugerahkan untuk pergi ke haji hendaklah mengambil ibrah pada setiap pelaksanaan haji itu, bermula daripada rukunnya, wajibnya, dan juga adatnya, serta sunnah-sunnahnya. Dan baik kalau seorang sebelum pergi ke haji belajar, bukan hanya rukun hajinya, tetapi belajar sejarah keseluruhan. Sebab Mekah ini lahirnya Islam. Madinah adalah tempat bersemayamnya Rasulullah dan tempat kejayaan Nabi menyebarkan Islam. Kaji sejarah tentang kedua-dua ini dan perjalanan Nabi di dua tempat ini, supaya masa kita sampai ke tempat ini berdasarkan dengan ilmu yang ada dengan kita. Itu yang akan memberi kesan kepada khusyuknya kita untuk berada di kota Mekah. Setiap datang pergi ke Jabal Abi Qubais, kita ingat bagaimana Nabi berdakwah. Kita pergi ke Jabal Sur, kita ingat Nabi macam mana beliau pergi untuk ke Gua Hira untuk beruzlah, dan sehingga mendapatkan Jabal Nur ketika mendapatkan wahyu pertama, pergi ke Jabal Sur ketika Nabi berhijrah. Dan begitu seterusnya, tempat itu jadi memberikan kepada kita banyak maklumat apa yang kita tahu sebelum datang bila melihat semua tempat-tempat yang kita ziarahi. Rasanya itu mungkin sedikit yang boleh dikongsikan. So, sebenarnya bila kita dapat untuk mengkaitkan sebenarnya ibadah kita ini dengan Rasulullah SAW. Ini sebenarnya sebuah untuk memang ada minum-minuman dengan dia. Quran ini manasikakum. Ambil Rasulullah itu dengan membawa makna yang lebih besar, iaitu kita ni satu ingat, keduanya ikut kepada Nabi SAW, kasih kepada Rasulullah SAW. Itu yang sebenarnya kalau kita dapat dalam ibadah haji ini, sebenarnya kita tak langsung memupukkan cinta kita kepada Rasulullah dan secara lebih besar lagi kepada para salihin, iaitu kepada para nabi, seperti para Ibrahim, Ismail dan keluarga. Dan maksudnya kita melihat sisi keluarga yang terhebat. Itu pun salah satu yang boleh kita ambil pengajaran dalam keluarga Nabi Ibrahim sini, bagaimana pengorbanan yang kalau kita hayati banyak sebenarnya yang kita boleh kaitkan dalam kehidupan kita pada zaman ini. Bermakna walaupun dia berlaku pada zaman dulu, bahkan kalau biasanya orang sebut kita ialah mengikut kepada Nabi SAW, Rasulullah, tapi tidak berhenti di situ. Bahkan kita disuruh untuk dengan pengajaran dan ibrah kepada mereka yang sebelumnya, para Nabi dan para salihin Allah telah menceritakan dalam Al-Quran Karim. Dan pastilah salah satu dia untuk memantapkan kepada iman. Hati kita pada zaman yang hari ini, hati kita ni subhanallah, ditarik ke sana sini. Bahkan kecenderungan hati manusia yang hari ini ditarik dengan perkara yang lara dan jauh dari Allah Subhanahu Wa Taala tu, yang saya lihat betapa sangat memberi kesan. Ialah ikut pengalaman saya sendiri ketika pada sama-sama dia. Berbagai latar belakang yang Habib cakap tadi, subhanallah, dengan berbagai daripada kita panggil umur, jamaahnya dan sebagainya. Tapi apabila datang kat sini ni, subhanallah, kesannya tu sangat ketara dalam diri mereka. Ialah kita seumpama kita kata mereka menyerahkan hati penuhnya kepada Allah SWT. Dan boleh untuk taat, boleh ikut apa yang diperintahkan oleh Allah dan apa yang telah ditunjukkan oleh Nabi SAW. Itu yang sebenarnya kalau kita mampu seperti itu, maknanya berjayalah kita sebenarnya
Kerana kunci dalam ibadah ni adalah ketaatan kepada Allah SWT. Seperti mana kalau kita sebut tadi tentang ihram, kita sanggup meninggalkan perkara-perkara yang menjadi kebiasaan kita. Yang wangi, yang cantik, pakai baju jenama. Minta maaf sekarang ni yang lebih ditonjolkan tu branding. Kita nak bergaya, nak tunjuk kawan dan sebagainya. Tiba-tiba kat sini, kita buang tu semua, kita tinggal dua helai kain saja. Dan kita semata-mata untuk Allah. Jadi kita sama. Subhanallah, kita tengok, sama kita semua. Kemudian setelah itu kita macam Habib cakap tadi, kita berada di tempat yang sama. Kita tak boleh keluar dari kawasan tu. Kalau kita ukur tu, kita tak sah. Tak sah. Kita kena duduk kat dalam tu juga. Semata-mata. Kalau ramai, sempitlah kita. Kalau tu, jadi panas-panas lah sama-sama kita. Kemudian setelah itu berpindah ke Muzdalifah pula, berbumbungkan kepada langit, melantaikan kepada tanah. Cuaca panas. Tapi kita sanggup untuk buat itu kerana mengharapkan ridha Allah SWT. Dan begitu juga di Mina, kita sanggup untuk duduk di kemah yang mungkin ialah ada di antara kita yang merasa kesempitan, cabaran tandas di situ. Subhanallah. Saya Habib pun sama dengan kita sama-sama kan. Beratur, ada kadang-kadang kita cuba cari tempat kosong, paksa tahan, kita ikut waktu yang tu. Tapi kita sanggup dan nak sanggup untuk melakukan itu kerana Allah, mengharapkan keridhaan Allah, mengharapkan rahmat Allah, mengharapkan keampunan Allah SWT. Itu yang saya selalu sebutkan, bahawa kita ni sebenarnya semuanya ada potensi dia untuk taat kepada Allah. Mungkin ada orang kata saya ni tak boleh lah, saya memang tak boleh lah, saya ni dah jauh dah, saya dah. Tapi apabila pergi haji, dia mencongkir potensi. Macam puasa, perasaan tak perasaan kita ni mencongkir potensi kita untuk boleh banyak beribadah. Saya heran. Ramadan ni kita boleh tambah baca Quran, kita boleh banyak solat sunat, kita boleh tahan diri, kita sebenarnya mampu kita. Sebenarnya cuma kita je yang tak gangguan tu. Gangguan tu. Jadi apabila kita ada satu fokus, kita ada satu tujuan, matlamat, kita boleh buat. Jadi haji pun ajarkan kita ada matlamat dan tu dan mencongkir potensi kita untuk buat. Jadi kita boleh hidup macam ni, sederhana macam ni. Kita boleh macam Syekh Hasan Ghobran tadi, kita mampu untuk duduk walaupun dalam keadaan yang sederhana, boleh. Maknanya kita boleh melalui kehidupan tu. Cuma kalau dah kebiasaan kita dengan kemewahan, mungkin kita dengan keselesaan, maknanya kita manja. Dan akhirnya dengan manja tu, kita dah tak pandai lagi untuk nak duduk dalam keadaan sederhana dan minta maaf takut kerana itulah akhirnya berlakulah yang disebutkan sebab menzalimi orang lain untuk mendapatkan kepuasan diri dan kemewahan, rasuah, pecah amanah. Ini semuanya adalah kerana untuk nak jadi kerana merasakan kita tak boleh hidup tanpa harta, tanpa kemewahan, tanpa keselesaan. Sedangkan mampu, macam kita pergi haji ni mampu, kita boleh hidup, kita boleh bahkan kadang-kadang kita bahagia. Kita dah tidak berpaut kepada material dan sebagainya, kita hanya bergantung kepada Allah SWT dan kurnia dia. Itu kekuatan yang luar biasa. Luar biasa, Masya Allah. Dan saya tarik masa pernah Habib cerita pasal Baitullah itu, istilah Baitullah itu sendiri yang antum kata kenapa Kaabah itu dinamakan dengan Baitullah, kan? Kenapa Al-Bait? Itu yang boleh mungkin untuk kongsi dengan kita tentang perkara itu. Ya, kita dalam Al-Quran kalimat Baitullah itu yang pertama dinisbahkan kepada Kaabah. Seperti ayat yang saya baca, Antahira Baitiya, wahai Ismail, sucikan rumahku. Dinisbahkan kepada Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail untuk menjaga kebersihan rumahnya Allah. Saya teringat kepada kata-kata Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi ketika beliau menafsirkan ayat untuk tentang Ka'bah sebagai rumahnya Allah. Beliau mengatakan bahwasanya Ka'bah ini diberi nama rumahnya Allah disebabkan untuk mengingatkan kepada kita semua tentang kejayaan Nabi Ibrahim membangun rumah tangganya ketika diuji oleh Allah dengan berbagai macam ujian. Baik itu Nabi Ibrahimnya, Nabi Ismailnya, dan juga Siti Hajarnya.
masing-masing mendapat dugaan yang berat dari Allah Subhanahu wa taala dan mereka adalah satu keluarga. Ketika masing-masing berjaya menghadapi dugaan demi dugaan, maka Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail untuk membangun Ka'bah dan diperintahkan untuk dan dinamakan Ka'bah sebagai rumahku, simbol kepada kejayaan Nabi Ibrahim membangun rumah tangganya. Dibangunkan oleh Allah, rumah dipersembahkan kepada Allah karena yang membangun itu adalah orang yang berjaya membangun rumah tangga. Jadi seakan-akan dengan secara tidak langsung seorang itu kalau melihat kepada Ka'bah dan ini adalah rumahnya Allah, mengingat kepada orang yang berjaya membangun rumah tangganya Nabi Ibrahim, supaya salah satu pengajaran yang kita ambil ketika melihat kepada Ka'bah, sejauh mana saya berjaya membangun rumah tangga saya. InsyaAllah. Di mananya kalau kita tengok Kaabah tu, kita tengok reflect kepada diri kita, saya ni berjaya tak membina rumah tangga yang Kaabah tu bercakap seperti itu. ya, jadi maknanya apa yang dihadapi oleh Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Siti Hajar tu, subhanallah, ujian demi ujian, tapi mereka berjaya lulus kita panggil ya. Lulus. Kita pun tak lari dari ujian rumah tangga, betul. Sebagai suami, sebagai isteri, sebagai anak, sebagai ayah, sebagai ibu. Bagaimana kalau kita datang haji, datang umrah, kita tawaf di Baitullah, bermakna kita ketika mana melihat Kaabah tu, kita sebut Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahumma zid hadzal bait tashrifan wa takriman wa muhabatan birran. Kita minta Allah tambahkan kemuliaan, keagungan, kehebatan, kebaikan kepada Kaabah. Dan kita juga doakan kepada orang-orang yang memuliakan dan mengagungkan, dari orang yang haji, yang umrah, dengan kemuliaan, kebaikan. Bermakna dalam maksud juga kita sebutkan ialah dikurniakan kemuliaan kepada orang yang haji dan umrah itu adalah kemuliaan rumah tangga dia. Rumah tangga betul. Kan? Sebab saya rasa betul juga kenapa kita hari ini sebenarnya dia punya asas pembentukan seseorang itu dalam rumah tangga dia. Kalau tidak kita membangun kepada masyarakat yang berakhlak, yang baik dan sebagainya adalah bersumber daripada rumah tangga. Subhanallah. Jadi kalau bangunan itu fondasinya rumah tangga. Masyarakat itu dindingnya, bumbunya, tilangnya. Tapi kalau tak ada fondasi, maka tak akan terbentuk masyarakat yang baik, persekitaran yang baik. Lagi-lagi zaman kita sekarang yang lingkungan sangat mencabar kepada progres perkembangan anak-anak kita dalam berhadapan dengan situasi semasa yang lebih banyak merosakkan akhlak dan juga membawa kepada kesesatan dan juga kerosakan dan juga berbagai macam. Kita semua sudah tak maklum cabaran-cabaran semasa teknologinya dengan pergaulan bebas ini. Kalau rumah kita tidak selamat untuk anak-anak dan keluarga kita, di mana lagi kita dari tempat Islam? Allah. Jadi maksudnya orang pergi haji ini juga salah satu daripada tanda dan juga untuk mencari kemakburan ini yang berterusan kembali ke rumah, kembali ke tanah air, kita memperelok kepada rumah tangga, memastikan pasangan, memastikan anak dan keluarganya itu kembali taat kepada Allah SWT. Sebab kalau kita tengok pengorbanan ataupun kita ujian yang diberikan itu adalah untuk menguji sejauh mana Nabi Ibrahim, Siti Hajar, Ismail taat kepada Allah. Sehingga sampai kepada satu tahap yang sangat, yang kita panggil satu tahap yang sangat luar biasa tu. Ya, daripada meninggalkan ke tempat yang kita sebutkan tidak ada apa-apa, sampai akhirnya diperintahkan untuk menyembelih kepada anak ini. Masya Allah. Tapi kalau bermakna kuncinya, kalau kita sanggup untuk taat kepada Allah SWT dalam membentuk kepada keluarga ini, insyaAllah di keluarga kita akan jadi keluarga yang berjaya dan bahagia. Betul. Itu yang mungkin kita boleh juga relatekan. Saya cakap tadi kita sa'i. Ketika mana sa'i kita ingat kepada Siti Hajar dan sanggup ketika itu untuk naik ke Bukit Sofa, berulang-alik sampai 7 kali. Kenapa 7 kali? Kerana ketika 7 kali sampai ke Marwah itulah keluarnya Zamzam, air. Kalau tak keluar, babe, mungkin dia akan turunkan lagi, babe. Betul? Sebab apa? Dia tak akan pernah putus asa tu. Yakin dia kepada Allah.
Kerana ketika dia kata kerana ini ditinggalkan kerana Allah, Allah perintahkan, dia kata Allah tak akan biarkan dia. Keyakinan subhanallah. Tidak putus asa, berusaha dan berharap menjadi wanita tegar, muslimah dan mukmin kepada Allah. Dan pada akhirnya segala yang diinginkan dicapai dengan ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa taala, walaupun menghadapi berbagai macam rintangan dan dugaan yang berat oleh. Dan kita dapat memahami bahwa kemewahan, keselesaan yang bersifat material bukan segala-galanya untuk membina satu rumah tangga, tetapi Penjaminan. bukan jaminan. Kalau kita bergantung kepada harta, maka akan diserahkan oleh Allah kepada harta. Kalau kita bergantung kepada kita punya saham, akan diserahkan kepada itu. Tapi kalau kita bergantung kepada Allah, sampai hari ini itu keluarga dijaga oleh Allah. Masih disebut dalam salat kita sebut Ibrahim, disebut keluarga Ibrahim juga. Hatta sudah ribuan tahun, tapi dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, pahalanya sampai hari ini karena orang yang mendahulukan Allah akan didahulukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Macam mana kita berbuat kepada Allah itu juga akan berbuat. Saya yakin kita semua yang berada pada Arafah ini salah satu doa yang kita pasti tak tinggal. Doa untuk orang tua kita, doa untuk pasangan kita, doa untuk anak-anak kita. Sebab kita tahu bahawa kita sendiri pun memahami bahawa kita kalau sekiranya keluarga kita bahagia, kita akan bahagia. Dan kita sendiri pun faham perkara itu. Tapi kadang-kadang kebahagiaan yang kita cari itu kalau bukan dengan cara yang betul, dia bertukar bukan jadi bahagia lagi. Betul. Kan? Kita rasa kita nak bahagiakan dengan kita beri segala-galanya, dengan harta, kita manjakan dengan keduniaan dan material. Rupa-rupanya itu yang boleh merosak. Jadi mana tarikh kebahagiaan itu bukan dengan cara pemahaman kita. Betul. Ya. Ukurannya itu adalah ukuran syarak dan juga dengan contoh tauladan daripada mereka orang-orang yang sebelum kita. Khususnya juga diajarkan oleh Nabi SAW. Masya-Allah. Jadi maknanya mudah-mudahan insya-Allah itu yang kita harapkan, sebab kita nak supaya kita balik kat rumah kita ni, kita seronok masuk ke rumah tu, kita lapang, dada sejuk, mata memandang ke dalam keluarga. Itu saya rasa satu yang paling bahagia sekali. Rumahku syurga. Rumahku syurga tu. Ya Allah, itu juga di antara yang boleh kita ambil pengajaran daripada haji ni. Selain daripada juga pergaulan. Saya di antara yang sangat saya selalu sebutkan, kalau di Arafah kita mungkin berjaya hubungan kita dengan Allah. Kita boleh bertaubat kepada Allah di situ, kita berdoa, bermunajat, menangis, kita merayu kepada Allah. Dan nampak ketika itu, kalau rata-rata saya cakap tadi, daripada negara mana, daripada bangsa mana, semuanya dengan bahasa yang berbagai memohon kepada Allah. Dan Tuhan yang satu. Dan memohon kepada Allah yang maha kaya, yang maha memberi, yang maha mampu untuk memberi segala. Minta dan merayu kepada Allah. Waktu itu kita rasa, kita panggil sangat connection kita dengan Allah itu sangat strong, dekat tu, sangat kuat. Maksudnya berjaya waktu itu hubungan yang sebelum ni kita banyak macam kita sambil lewa dan sebagainya. Alhamdulillah. Tapi berpindah daripada Arafah ke Muzdalifah dan mula ke Mina, dia nampak sebenarnya di antara yang mencabar adalah hubungan sesama manusia. Masa tu kan kita kata tempat yang agak sempit, kemudian nak kena share itu ini, nak kena sama-sama, nak kena bantu kalau ada orang yang, sebab kita duduk dalam tempat dia nampak orang susah, ada orang yang begini, ada orang berdukan itu. Belum lagi kita kata ketandas, beratur dan sebagainya. Timbang rasa yang tinggi yang perlu ada dekat situ, toleransi di antara satu dengan yang lain. So bermakna kita ni dalam haji diajar untuk hablu minallah wa hablu minanas. Itu yang sangat penting saya rasa, sebab itu juga menentukan kepada kejayaan kita. Ukuran dalam pergaulan ini ada 3. Satu, antara kita dengan Tuhan.
Yang kedua, antara kita dengan diri kita. Yang ketiga, antara kita dengan semua manusia atau semua makhluknya Allah secara umum. Antara kita dengan Allah ini yang menjadi tonggak utama dalam hubungan kita dengan diri kita dan hubungan kita dengan orang lain. Sandaran kita dalam meletakkan kayu ukur dalam berinteraksi dengan diri sendiri dan juga dengan orang lain, itu adalah kayu ukurnya hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan begitu kita menjadi insan yang bertuhan, bukan insan yang ikut kepada apa yang kita punya kepandaian. Suppose kalau orang itu hanya mengikut apa yang diinginkan, hasil apa yang diinginkan itu daripada cara berpikirnya, cara kajiannya, mungkin inisiatifnya. Tapi kalau dia sebagai insan bertuhan, apa yang dia buat itu adalah berpandukan dengan apa yang Allah suruh, walaupun bertentangan dengan dirinya sendiri, sebagaimana itu disebut tadi, orang nak pakai baju bagus, tapi dalam ihram dia kena ikut pakai apa yang Allah suruh. Jadi ittaqillah kama kunta wa'ad bi sayyidil hasanatan tamhat wa khaliqan nasa bi khuluqin hasan. Bertakwalah kamu kepada Allah di mana saja kamu berada, dan ikutilah amal maksiat itu dengan kebaikan, supaya amal kebaikan boleh menghapus maksiat. Dan yang ketiga, berakhlaklah dengan semua manusia. Ini yang penting juga, berakhlak dengan semua manusia. Kalimat semua manusia ini merangkumi kepada semua makhluk yang Allah SWT yang muslim atau bukan muslim. Bukan hanya kita berakhlak kepada orang Islam, tapi kepada orang Islam. Kalau kita melihat tanah suci Mekah ini, masa diterima Mekah itu oleh baginda Rasulullah pada tahun ke-8, waktu itu Mekah masih dihuni oleh ramai orang-orang musyrik. Ketika Nabi mengeluarkan semua berhala daripada Ka'bah, kemudian Nabi bertanya kepada kaum musyrikin yang ada, apa yang kamu sangka aku nak buat kepada kamu? Mereka hanya mengatakan, jadilah engkau orang yang baik mengambil sikap terhadap kami. Maka Nabi SAW memberitahukan kepada mereka kaum musyrikin, ilhabu antum tulaqa, katanya, pergilah kamu, sesungguhnya kamu aku bebaskan. Dibebaskan maksudnya dimaafkan dalam hal ini oleh baginda Rasulullah SAW. Tidak dipaksa untuk memeluk agama Islam, tidak dihalau waktu itu daripada kota Mekah. Walaupun mereka ini yang banyak melakukan kejahatan, kezaliman, yang mengusir Nabi, yang mereka ini pencetus peperangan, lebih daripada 20 peperangan yang terjadi antara kaum muslimin dengan kaum musyrikin pada waktu itu, yang mereka berusaha untuk menguburkan Islam ini dengan peperangan-peperangan yang mereka cetuskan. Namun sikap Nabi waktu itu tidak melihat daripada kacamata dendam, tidak melihat daripada kacamata penguasa yang mampu menjatuhkan hukum dengan satu hukuman, selagi mana masih ada dua pilihan daripada hukum itu akan diambil yang paling ringan oleh Nabi SAW untuk mengelak daripada keinginan hawa nafsu untuk dipuaskan. Sementara baginda Rasulullah adalah contoh kepada umatnya, sehingga bila mengambil sikap itu, sikapnya sebagai contoh bagi yang lain. So dalam hal ini kita melihat bagaimana baginda Rasulullah menunjukkan akhlak yang begitu tinggi hatta kepada orang bukan Islam waktu itu. Pergilah kamu dan dimaafkan. La dituntut masuk Islam, wala dihalau daripada kota Mekah, walaupun pada akhirnya ayat itu memerintahkan supaya kota Mekah suci, bersih daripada orang-orang musyrik. Tapi itu kemudian, masa itu tidak diperintahkan. Bahkan mereka masih hidup di kota Mekah. Bahkan waktu itu mereka pun masih pergi ke Ka'bah dengan ibadahnya mereka sendiri pada waktu itu. Ini menunjukkan bagaimana akhlak menjadi teras yang menghubungkan terutamanya sesama kita, kaum muslimin, apatah lagi kepada kita kaum muslimin dan juga kepada orang bukan Islam. Rasanya itu hal penting yang perlu kita terapkan dalam berhubungan sesama kita, kan? Saya ingat satu peristiwa, ada seorang Kristen
bernama Adi bin Hatim. Dia pakai baju itu baju padri, dan dia ada letakkan salib di dadanya. Datang berjumpa dengan Rasulullah. Awalnya jumpa nak tengoklah betul karena ini Nabi atau bukan. Maka ketika Nabi sedar yang datang itu Adi bin Hatim, dan Nabi kenal kepada Adi bin Hatim, kenal kepadanya dan juga kepada ayahnya. Maka baginda Rasulullah SAW membawa Adi bin Hatim ke rumahnya dengan pakaiannya, dengan salibnya. Sampailah di rumah baginda Rasulullah, alas yang biasa Nabi duduk di rumah itu diserahkan kepada Adi bin Hatim untuk duduk di atas alasnya Rasulullah, dan Nabi duduk di atas tanah. Dalam keadaan beliau sebagai seorang Nabi, sebagai seorang Rasul, sebagai seorang pendakwa, orang yang termulia di langit dan juga di bumi, masih melayan kepada Adi bin Hatim. Apa kelayakannya yang Adi bin Hatim di dalam demikian? Bukan dilihat kepada siapanya untuk dilayan, tapi apakah ajaran agama kita yang memerintahkan kita untuk menyikap kepada sesiapapun juga, tanpa melihat personality orang itu siapa. Maka dalam hal ini dilayan dengan apa? Dengan akhlak yang mulia oleh baginda Rasulullah. Pepatah Arab mengatakan, qatilin nas bil akhlak. Lalu perangilah orang itu dengan akhlak. Kita depankan agama, depankan apa yang Allah perintah daripada apa yang kita ingin. Kalau kita timbang maksud timbang habis. Kalau kita semua timbang masing-masing dengan timbangan kita, apabila pun tak akan selesai. Dan nak ikut timbangan siapa sebetulnya? Masing-masing kata saat ini yang betul, yang ini betul timbangan. Betul. Dan ini yang digunakan di dunia sekarang ini. Satu negara atau satu kumpulan yang menganggap dirinya intelektual atau pandai dan boleh merupakan polisi untuk dunia dan seterusnya. Tapi ini kan buatan manusia juga. Sampai ini kita tak berjaya untuk pun juga mengamankan dunia ini. Betul. Bahkan merosakkan. Dan kita boleh saksi kejayaan di zaman Rasulullah dengan timbangan agama. Betul. Bahagianya kalau kita lihat. Betul. Madinah itu dan juga setelah itu. Walaupun orangnya sudah tidak ada, Rasulullah sudah tidak ada, tapi karena pegangannya itu adalah agama yang diwala oleh beliau sampai hari ini. Di mananya kita kena berpegang kepada agama ini untuk mencari kebahagiaan itu tak ada jalan lain. Tak ada jalan lain. Satu-satunya. Kalau kita timbang dengan nafsu kita, sampai bila pun kita tak akan bahagia dan kita tak akan selesai dalam masalah. Jadi insyaAllah kita bersama dengan sahabat-sahabat Rodian kita yang mengikuti juga dengan Zoom. Masya Allah. Mereka boleh berinteraksi dengan kita. Masya Allah. Selain daripada mereka yang mengikuti dengan Facebook dan juga media yang lain. Jadi mungkin ada di antara mereka yang nak bertanya, kita bersedia, silakan insyaAllah. Ruang yang kalau ada, insyaAllah dari yang tulis ada. Kalau kita buka yang kalau dia nak buka kamera. Kalau ada yang nak buka kamera, insyaAllah kita boleh berkomunikasi lah insyaAllah. Ada sama lain. Silakan. Baik, ada pertanyaan ni. Assalamualaikum Habib, bagi yang belum mampu untuk pergi haji kerana faktor kewangan, apa yang perlu dilakukan? Tips dan amalan dari Habib. Yalah, yang belum mampu lagi tak ada cukup kewangan, Habib. Apa tips ataupun amalan tu? Itu kan? Kalau mungkin dengan bahasa yang lebih manja dengan Allah Subhanahu Wa Taala, usiklah fazail kekayaan Allah dengan kita itu mencabar Allah. Maksudnya bukan mencabar untuk nak tunjuk, tapi untuk mengundang pemberian daripada Allah kepada kita. Dia macam macam
Ada orang itu kan beritahu kalau fil hadits qudsi katanya, orang kalau dia datang kepada Allah sejengkal, Allah akan datang kepadanya sehasta. Jadi apa yang akan dilakukan oleh Allah lebih daripada apa yang dilakukan oleh kita. Jadi yang pertama adalah kekuatan azam dan juga menyimpan hatta sedikit daripada duit yang ada dengan niat Allah, aku nak pergi ke haji. Nah, ini duit aku simpan untuk aku pergi ke rumahmu menjalankan perintahmu. Bantu aku supaya selesaikan. Azam dan juga langkah. Baik itu dengan mendaftarnya atau dengan cara apapun yang boleh. Niatkan antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita simpan itu adalah untuk mendapatkan bantuan daripada Allah dengan kemudahan. Bila dilihat kesungguhan daripada orang itu, daripada sumber yang dia tak sangka, Allah akan bantu. Daripada sumber yang dia tak sangka. Yang kedua, ambillah faedah setiap hari untuk kita mendapatkan haji itu dengan menghidupkan antara subuh dengan sampai terbitnya matahari sampai isyraq, sebagaimana hadis Nabi mengatakan siapa orang sholat subuh berjamaah kemudian dihidupkan setelah itu dengan berzikir kepada Allah sampai terbit matahari, lalu sholat 2 rakaat, maka dia akan kembali dengan membawa pahala haji dan umrah sempurna dan juga sempurna. Mungkin itu beberapa hal. Yang terakhir adalah tidak putus asa untuk menunggu dan berdoa kepada Allah sampai tiba waktunya, karena segala-galanya tidak terlepas daripada ketentuan qada dan qadarnya Allah yang sudah dicatat oleh Allah. Wa kullu syai'in fa'aluhu fi zubur wa kullu saghirin kabirin mustatar. Yang kecil dan yang besar dicatat oleh Allah SWT. Allah dengan niat. Niat ya, itu azam yang kuat dan ada usaha. Ada di duit yang walaupun kita kata kita ni simpan sedikit tapi simpan duit. Niatnya duit itu untuk pergi haji. Kalau sudah sampai panggilan Allah SWT, insya-Allah ada apa namanya tuang saya kahwin ni. Kalau kahwin nak tunggu cukup ke tak cukup ke tapi ada niat baik nak kahwin betul-betul apa nama niat yang baik apa. Ada saja jalan keluar. Ada jalan yang pas. Ya, itu kalau kita betul-betul apa namanya berazam, kita tawakal kepada Allah. Tawakal. Sahih. Baik, kalau ada lagi kita ni macam mana kita nak tengok dia punya bawah ni? Ada itu. Itu bismillah. Assalamualaikum Habib dan para sahabat, saya dari Lana. Salah seorang jemaah haji tahun ini. Alhamdulillah. InsyaAllah ni yang haji tahun Habib. Masya-Allah. Alhamdulillah. Doakan saya dan semua jemaah tahun ini mendapat haji yang mabrur. Amin. Soalan saya, adakah adab yang mengatakan tidak dibenarkan menegur atau menghalang jemaah lain yang melakukan kezaliman atau mengambil hak jemaah lain di tanah haram? Ada tak adab yang mengatakan tidak maksudnya? Adakah maknanya kalau ada orang buat zalim, ambil hak jemaah lain kat tanah haram ni, kita tak dibenarkan untuk menegur? Adakah begitu adabnya? Satu. Atau adakah saya cuma boleh beristighfar dan berdoa kepada Allah dalam keadaan ini walaupun ianya berlaku di depan mata saya? Bila lagi ketika dalam ihram, pencerahan tu. Saya rasa macam ni. Mungkin dia ambil daripada apa yang Allah sebutkan, faman farada fihinna al-hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidal tu. Mungkin dia kata-kata kalau kita menegur orang yang buat zalim atau buat tak baik itu, kita berjidal dan akhirnya haji kita pun jadi musnah. Itu yang mungkin itu soalan itu. Maksud daripada rafath dan juga fusuq al-jidal itu kepada hal-hal yang justru mengundang kemungkaran, bukan untuk mencegah yang mungkar. Jadi kalau rafath, fusuq dan jidal mengundang kemungkaran, itu yang dihalang saat orang berada dalam keadaan ihram. Tapi kalau seseorang berada dalam keadaan ihram ingin mencegah yang mungkar,
dalam hal ini mencegah kemungkaran satu perintah dalam syarak, bahkan itu bahagian daripada al-urwatul wusta, ikatan yang begitu erat dalam agama adalah mengajak orang kepada kebaikan dan mencegah kemungkaran. Fil hadits man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa lam yastati' fa bi lisanihi fa lam yastati' fa bi qalbihi wa dzalika adhafu iman. Kalau salah seorang daripada kamu melihat hal yang mungkar, adalah cegahlah dengan tangannya, dengan lisannya, dan juga dengan hatinya, bergantung situasi yang menjadi sebab pilihan yang mana daripada ketiga-tiga yang disebutkan tadi oleh Nabi SAW. Hanya dalam menegur, memilih lafaz yang paling baik, menegur tanpa menengking. Kalau teguran itu dengan kasar, dengan kaku, dan boleh mengundang kepada perdebatan yang dilarang dalam keadaan ihram, itu caranya yang salah, bukan tegurannya bukan niat untuk menegur yang salah, cara menegur yang salah. Oleh sebab itu, bila melihat sesuatu hal yang mungkar, baik dalam keadaan ihram, perlu untuk ditegur. Dia dengar atau tak dengar, lain hal. Tapi orang yang melihat perlu menegurnya dengan baik. Sebenarnya bukan bermakna tidak boleh untuk berdebat tentang ini meninggalkan amar ma'ruf nahi munkar. Betul. Diteruskan dalam segala keadaan. Itu pun kita perlu betulkan kita punya pemahaman dalam bab itu. Maksudnya juga contohlah kita kata pasal sabar. Kita kena sabar. Jadi kesabar pun sampai orang buat yang mungkar pun kita sabar. Maksudnya membiarkan. Itu tak boleh juga. Salah memahami kepada maksud itu. Sabar tak kena tempat. Sabar kena tempat. Betul juga maksudnya kalau ada orang berlaku zalim, kita kena tolong orang yang dizalimi, bahkan Nabi kata kena tolong orang yang menzalimi. Betul. Betul. Unsur akhaka zaliman atau mazluman. Macam mana tu? Tadi kita sikit nak kaitkan juga. Sebab kita sebenarnya kalau kita tegur orang, sebenarnya kita menyelamatkan dua orang. Bukan je satu orang kan? Betul. Yang zalim diselamatkan, yang dizalim pun diselamatkan. Yang dizalimi diselamatkan daripada kezaliman orang yang zalim. Yang zalim diselamatkan daripada perbuatan zalim. Kalau unsur akhaka zaliman atau mazluman, tolonglah saudaramu yang zalim atau yang dizalimi. Kata sahabat, ya Rasulullah, macam mana nak tolong orang zalim? Kalau orang dizalimi, ditolong betul. Tapi orang zalim macam mana tolong? Karena tamna'uhu, kamu cegah dia daripada berlaku zalim. Itu pertolongan kepada orang zalim. Jadi mana tadi kalau kita buat amar ma'ruf nahi munkar tadi, walaupun dalam haji dan orang dizalimi, nanti kita tolong dua orang. Ya, betul. Sebenarnya kita buat kebaikan gitu. Kepada dua-dua. Daripada sahabat kita ni, daripada Ru'yan, misalnya Tuan Habib, semoga sehat selalu. Saya ingin bertanya, adakah kita sebagai anak perlu mengutamakan haji untuk ibu bapa terlebih dahulu, ataupun utamakan haji untuk diri sendiri? Yang mana lebih dituntut? Mohon penjelasan. Ya. Kita dalam ibadah yang wajib ini, perintahnya kepada individu dulu. Barulah kepada orang lain bila ingin mengganti atau mengqadha. Ketika ada seorang itu kan datang kepada Rasulullah SAW dan bertanya mengenai tentang amalan untuk menghajikan orang tuanya, Nabi menyuruh kamu pergi haji dulu. Maknanya mendahulukan ibadah yang difardukan oleh Allah kepada diri sendiri, barulah boleh untuk melakukan untuk orang lain. Walaupun itu apa ya? Walaupun itu dengan dipenuhi syarat ya, dipenuhi syarat itu artinya ibu bapaknya sudah sudah tidak ada dan masa hidupnya, ibu bapaknya itu mampu tapi tak pergi, akan menjadi wajib. Tapi kalau tidak mampu maka tiada kewajiban tapi boleh untuk pergi ke haji. Dia dilihat menghajikan orang tua itu antara wajib atau sunnah, bergantung kepada keadaan orang yang nak dihajikan ketika hidupnya itu mampu atau tidak. Kalau dia mampu dalam
karena kan syarat orang pergi ke haji itu al-istita'ah. Kalau tidak mampu maka tidak wajib pergi ke haji. Kalau yang dalam kes ibu bapa masih hidup ya, contohnya dia ada duit lah, tapi duit ni cukup untuk seorang atau dua orang pergi haji. Sekarang ni ibu bapa dia masih belum pergi haji. Dia maksud dia mungkin yang ini hidup. Sekarang ni adakah dia nak bagi duit tu ke ibu bapa dia pergi haji, ataupun dia yang dia yang pergi. Dia lebih utama dia juga ya. Karena kewajiban agama kepada dia. Kepada istita'ah itu dia istita'ah yang dia. Jadi dia tidak kita panggil tidak dituntut untuk menghilangkan kemampuan diri untuk kepada orang lain, begitu. Dipindahkan kepada orang lain di saat dirinya yang disuruh oleh syarak untuk buat. Jadi bukan bermakna kalau kita ni dah dapat panggilan haji dan kita ada kemampuan, bukan bermakna kalau kita pergi dan ibu bapa kita tu belum dapat panggilan dan tak mampu lagi pergi, bermakna kita seolah-olah derhaka kepada ibu bapa. Tidak seperti itu, tidak seperti itu. Maknanya ketaatan kepada Allah itu mendahului daripada ialah segala-galanya. Betul, betul. Tapi begini, jika si anak itu ingin mendahulukan orang tuanya, karena mungkin melihat orang tuanya sudah berusia, sudah tua, dia boleh dalam hal ini mendahulukan orang tuanya, tapi bukan wajib. Kewajiban tetap kepada si anak itu. Karena kewajiban haji itu wajib alat tarakhir. Alat tarakhir dia boleh haji, kalau dia tak boleh tahun ini, dia boleh pergi tahun depan. Sementara kalau dia mau melihat, kalau dia gunakan duit ini pergi tahun ini, mungkin takut tak sempat orang tuanya kan pergi ke haji di masa akan datang. Sementara dia mungkin boleh kumpul lagi, boleh kerja lagi dengan niat seperti itu. Tapi adakah wajib untuk dia berikan kepada orang tuanya untuk pergi ke haji saat dirinya mampu? Tidak, karena kewajiban agama kepada dirinya. Adapun orang tuanya yang memang dikategorikan dalam golongan orang yang tidak mampu pergi ke haji, gugur kewajiban haji itu daripada orang tua tersebut karena syarat haji itu al-istita'ah. Jelas kan? Mungkin ada tegur salah daripada anak ni kadang-kadang dia rasa mana lebih dahulu. Macam lagi kita Salam Habib. Assalamualaikum. Habib seorang berniat hendak mengerjakan haji namun belum ada kemampuan atau belum ada panggilan. Jika takdirkan meninggal dunia sebelum pergi haji, adakah kita dikatakan mati dalam Islam juga? Ya, maksudnya dia belum ada kemampuan dan atau ada kemampuan tapi tak dapat panggilan lagi lah, maksudnya tak dapat visa kan, tak dapat gilirannya belum sampai. Tapi dia ada niat lah. Saya rasa ini maksudnya dia ada niat lah. Kalau dia tak sempat untuk buat, adakah dia meninggal dalam Islam? Sebab ada riwayat sebut orang yang mana dia meninggal tak mengerjakan haji, tak ada niat mengerjakan haji, maka dia meninggal dalam Yahudi atau Nasrani. Itu macam mana? Hadis merujuk kepada keengganan untuk pergi ke haji di saat dirinya mampu. Itu yang termasuk daripada yang diancam di dalam agama, ketika orang mampu pergi ke haji tapi tak nak pergi ke haji, atau dia menolak untuk pergi ke haji, atau menganggap perjalanan haji bukan satu hal yang dituntut oleh agama. Itulah yang diancam di situ. Adapun bagi orang yang tidak mampu untuk pergi ke haji, kos kita dalam segala hukum hakam yang ada dalam syara itu, kemampuan menjadi dasar utama untuk orang itu boleh melaksanakan. Walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Kewajiban terhadap kepada manusia untuk pergi ke haji bagi yang mampu. Kalau tidak mampu maka tidak wajib. Zakat bagi yang mampu, yang tidak mampu tidak wajib keluarkan zakat. Yang diri soalan mampu dulu.
untuk mampu ya. Ukuran kemampuan menjadi apa namanya, tonggak utama dalam pelaksanaan segala perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi bagi mereka yang ingin pergi ke haji, sudah berusaha, sudah menyimpan, kemudian azam pun ada, dan meninggal dunia sebelum pergi ke haji, dua hal. Yang pertama, dari segi niatnya sudah dikira oleh Allah Subhanahu wa taala. Innamal a'malu binniyat. Setiap amal itu dinilai dengan niatnya. Maka yang seperti ini insya Allah dengan niat tersebut akan dikabulkan oleh Allah, akan dia melaksanakan haji. Yang kedua, duit simpanan yang disimpan itu hendaklah dijadikan sebagai modal kepada ahli keluarganya untuk menghajikan kepada orang tersebut. Jadi kefarduan itu tetap tertunai dengan praktikal haji oleh orang lain di saat dirinya dipanggil oleh Allah sebelum melaksanakan haji. Masa itu sahabat katakan, seorang perempuan, ya Rasulullah, ayah aku meninggal dunia sebelum melaksanakan haji, bolehkah aku menghajikan untuk orang tuaku? Kata Nabi, kalau orang tuamu ada hutang kepada orang lain, kamu bayar atau tidak? Katanya, saya bayar, wahai Rasulullah. Kata Nabi, hutang kepada Allah wajib untuk lebih diutamakan untuk dibayar. Itu dipanggil badal haji. Itu dipanggil badal haji. Alhamdulillah. Jadi saya rasa kita jelah kita kalau boleh nak lama-lama juga tapi saya yakin tim sendiri pun di sini, kita di sini ada tugas juga ya, betul. Maksudnya untuk sama dengan jemaah haji, membimbing kepada para jemaah dalam melalui bukan hanya selesai daripada melaksanakan ibadah haji, maksudnya sampai selesai tahlul tsani itu bukan berakhir kalau kita ingin untuk dapat bersama di dalam membina kepada kefahaman dan ilmu, khususnya di dalam untuk jadi hamba Allah yang bertakwa ni dan konsisten, istiqamah. Betul. Itu yang mencabar sekali. Khususnya dah, apalagi kalau yang dah title haji, saya selalu sebut dengan orang-orang haji ni, kalau sebelum ni musuh kita ni hawa nafsu, syaitan dan lain. Setelah haji pun sama musuhnya. Cuma musuh yang namanya syaitan ni lebih besar lagi di antara yang lain. Sebab apa? Sebab dia tahu bahawa dah ke Arafah dapat keampunan Allah, dapat rahmat yang luas. Ini tak boleh jadi. Kita nak kena mula daripada zero, tapi kita tak boleh yang biasa-biasa ni. Jadi cabaran orang dah lagi berat untuk nak istiqamah. Itulah kita punya, mudah-mudahan dengan kita dapat berterusan bersama dalam bimbingan, dan juga kita supaya kita juga ingat bahawa orang yang berhaji ni tak berakhir sampai di situ saja. Dan berterusan macam Habib cakap tadi, satu hubungan dengan Allah, hubungan dengan Rasulullah, hubungan dengan para salihin, kemudian dengan keluarga, membina keluarga yang bahagia, yang baik, betul taat kepada Allah dengan itu. Kemudian bagaimana pergaulan dengan sama-sama manusia, dan akhlak dengan diri sendiri. Itu yang juga kadang-kadang mencabar. Kadang-kadang tu dengan diri sendiri pun kita gagal. Tak untuk berakhlak dengan diri. Salah satu kitab yang cantik untuk juga boleh untuk kita nak boleh rujuk adalah kitab ringkas tapi bermakna dalam tu Qulubuna di Umar bin Khattab. Masya Allah ada 3 perkara yang penting dibahaskan. Hubungan dengan Allah, hubungan dengan diri, hubungan dengan sama manusia. Masya Allah, itu kalau kita dapat itu tingkat tapi sangat bermakna kan. Mungkin kalau ada soalan terakhir sebelum penutup ni, kalau tidak kita akan minta tutup dengan doa, dan juga kita nak minta doa juga daripada semua. Dan khususnya saya juga, kita ambil peluang juga di tempat yang mulia ni nak doakan khususnya kepada sahabat-sahabat ruqyah kita. Mereka Masya Allah terus bersama dengan kita dalam yayasan riayah ni, khususnya dalam membantu memberi sumbangan yang memang kita di yayasan ni sangat perlukan bantuan sokongan, sumbangan daripada semua. Khususnya sekarang ni kita dah proses membangun kepada kompleks yayasan riayah di Teluk Beriman Garang. Dalam dah 20% kita dah bangunkan, dan kita perlukan kalau boleh itu berterusan, insya-Allah
Kita nak terima kasih kepada para dermawan daripada Ar-Royan sendiri dan juga mungkin yang bersama dalam live ini dan ini turut serta bersama dengan kita. Dan InsyaAllah mudah-mudahan amal amal sedekah mereka dan infak mereka ni menjadi satu amal jariah. Sebab apa yang kita manfaatkan ini adalah kepada institusi pendidikan, dakwah, tahfiz ini Al-Quran, pembelajaran. Jadi insyaAllah setiap aktiviti yang berlaku di situ dalam aktiviti kebaikan tu insyaAllah terus mengalir kepada yang membantu. Betul. Sebab itu yang mereka beri itu kita bina untuk dimanfaatkan. Majlis ilmu, Jadi Allah SWT Maha Kaya. Dia tak bagi contohnya hanya ansar. Dia bagi itu detail. Satu huruf dia kira. Lepas tu nanti orang tu ajar pula yang lain. Dia macam satu jaringan saham yang tak ada boleh lawan dengan saham ini. Kalau orang boleh buat saham yang hebat pun tak boleh lawan dengan saham yang ditawarkan oleh Allah dalam infaknya. Masya Allah. Yang Allah gambarkan masalul ladina yunfiquna fi sabilillah kama masali habatin sab'a sanabila kulli sumbulatin mi'atu wallahu barik liman yasha. Maka digandakan lagi oleh Allah. Syekh Mutawalli Syar'i rahimahullah disebut kita, kalau Allah gambarkan itu bumi, dia pemurahnya bumi ni boleh doakan begitu banyak, bayangkan pemilik kepada bumi. Subhanallah. Allah Akbar. Berapa yang kena bagikan dapat untuk kita bayangkan. Tak ada matematik yang boleh kira. Allah Akbar. Jadi tahniah kepada semua yang terus bersama dengan kita. InsyaAllah kita memang InsyaAllah kita akan salurkan sebaik-baiknya sumbangan tuan ke pembangunan itu dan juga ke arah kerjaya yang terus mengalir insyaAllah dan jalan tuan. Dan juga kita adu-adukan kepada para penyumbang yang lain insyaAllah untuk bersama dengan kita dalam hasrat yang mulia ini untuk meneruskan pendidikan ilmu dakwah dan manfaat insyaAllah. Jadi kita tutup dengan doa untuk kali ini. InsyaAllah kita akan bertemu lagi pada kali yang akan datang. InsyaAllah. Antum buka, antum tutup. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa mazida ya Rabbana lakal hamdu كما ينبغي لجلال وجهك ولعظم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما ثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملائكة على إمام الدين صلى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعلنا ولا منا ولا حوالينا شقيا ولا محروما. Ya Allah, seperti mana Engkau bimbing kami untuk melaksanakan ibadah haji, terimalah amal ibadah haji kami dan seluruh para jemaah haji Malaysia khususnya dan jemaah haji daripada mana saja mereka datang. Berikanlah kepada mereka qabul al-hajj. Allahumma ja'al hajjana wa hajjahum hajjan mabrura wa sa'yan mashkura wa dhanban maghfura ya arhamar rahimin. Tunjukkan kepada kami kesan daripada amal ibadah haji kami pada perubahan sikap kami, perkataan kami, perbuatan kami, akhlak kami kepada keadaan yang lebih baik. Birahmatika arhamar rahimin ya arhamar rahimin, dan kembalikan kami ke negara kami dalam keadaan selamat dan juga membawa semua hajat dan doa kami dikabulkan oleh-Mu ya Rabbal Alamin. Kepada mereka yang berazam untuk melaksanakan haji atau yang ingin pergi ke haji sekali lagi menjadi tetamu kepada Engkau ya Allah, berikanlah kepada mereka kemudahan dan juga kesehatan untuk dapat Engkau jemput mereka datang ke rumah-Mu sebagai tetamu yang Engkau layan dengan baik. Sesungguhnya Engkau adalah sebaik-baik zat yang melayan kepada tetamu yang datang ke rumah-Mu ya Rabbal Alamin. Tunjukkanlah kepada kami dan juga kepada mereka hebatnya layanan dan khidmat-Mu yang Engkau berikan. Sesungguhnya kami adalah hamba-hamba-Mu yang hanya mempunyai kedua tangan untuk ditadahkan dan mohon pemberian daripada Engkau ya Rabbal Alamin. Segala rahasia yang Kau letakkan dalam amal ibadah haji, anugerahkanlah kepada kami dan juga kepada mereka yang akan melaksanakan haji ya Rabbal Alamin. Bimbinglah mereka, berikanlah ilmu kepada mereka supaya amal ibadah haji mereka itu menjadi haji yang penuh dengan penghayatan dan juga penginsapan
dan juga ilmu yang mereka dapat daripada pelaksanaan haji. Ya Arhamar Rahimin, mudahkanlah kami untuk dapat menziarahi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau bukan karena beliau, kami tak tahu haji, tak tahu umrah, tak tahu tawaf, tak tahu Arafah, tak tahu Mina, tak tahu Muzdalifah. Beliaulah yang amat berjasa dalam mengajarkan kepada kami fadilat-fadilat dan amalan-amalan yang engkau mahukan kami melakukan. Beliau adalah wasilahnya yang engkau utus kepada kami. Angkatlah darjat beliau, berikanlah balasan yang baik kepada beliau atas jasa yang beliau sudah berikan kepada kami untuk menyebarkan agama kepada kami sehingga beriman kepada engkau dan mengenali kepada engkau. Ya Rabbal Alamin, berkati ahli keluarganya, berkati sahabat-sahabatnya dan mereka yang meneruskan dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Arhamar Rahimin, ya Allah, engkau berfirman dalam Al-Quran, Man dzalladzi yaqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adha'afan katsira. Wallahu yaqbidu wa yabsut. Barang siapa yang menginfakkan sebahagian daripada hartanya, dilipat gandakan berlipat kali ganda. Ya Allah, jadikanlah sedekah kami adalah sedekah yang Engkau terima, yang Engkau beri balasan berlipat kali ganda, bukan hanya di dunia ya Allah, tetapi di barzakh dan juga di akhirat, supaya keberkatan itu berterusan bukan hanya di dunia, tapi juga di barzakh dan juga di akhirat. Dan berikanlah keberkatan itu bukan hanya kepada harta kami sahaja, tetapi kepada umur kami, kepada kesehatan kami, kepada keluarga kami, kepada pekerjaan kami, kepada apa saja yang kami telah diberikan oleh-Mu ya Rabbal Alamin. Berkati semua dengan berkat sedekah yang kami lakukan di jalan-Mu ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Bila dengan sedekah itu dijadikan sebabnya adalah diangkatnya segala penyakit, ya Allah berikanlah kepada mereka yang bersedekah agar supaya penyakitnya diangkat oleh-Mu ya Allah, diberikan sehat walafiat, ditambahkan kekuatan oleh-Mu kepada mereka dan dibukakan pintu rezeki yang halal yang barakah ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Amin. Ya Arhamar hasanah fil akhirati النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا رب العالمين وعلى ما نواصل بالصالح ودخلني أدنا في النبي وعملنا بعمل كنت صالحة جامعة في الآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أول الأولين آخر الآخر وذا القوة متى رحم المساكين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. فيها سبحانك اللهم وتحيته فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Terima kasih kepada semua, khususnya kepada sahabat Ar-Ru'yan dan juga semua yang mengikuti secara live ini. Mudah-mudahan yang pergi haji mendapat haji mabrur, yang belum lagi menunaikan haji dipilih oleh Allah SWT, dipermudahkan jalannya untuk menunaikan haji pada tahun